Assalamualaikum. Nama saya Syazari Mansyoki. Saya student dari Universiti UNITA dan saya adalah student program doctor in business administration. Jadi sebahagian daripada program saya, saya perlu buat research study dan salah satu cara saya buat research study ini ialah menggunakan kaedah interview. Jadi hari ini saya ingin interview kamu untuk tujuan saya punya research study. Kamu beri izin ke untuk saya interview dan menggunakan interview ni untuk research saya? Boleh, boleh. Okey. Setuju. Terima kasih. Okey. Jadi saya akan tanya beberapa soalan yang berkaitan dengan bisnes Encik lah. Okey, soalan yang pertama, bolehkah kita mulakan dengan kenalan sikit? Boleh tak awak cerita sikit tentang nama awak, umur, duduk di mana dan sedikit informasi tentang bisnes kamu dan jenis apa bisnes yang kamu ada? Boleh, boleh. Nama saya Fahmi. Saya berumur 30 tahun dan saya sekarang berada di KL. Saya mempunyai bisnes online yang menjual mainan dan card game. Saya sudah ada bisnes ni sejak 2018 dan menjual online sahaja di atas talian. Okey, okey. Jadi soalan yang seterusnya saya nak tanya, kalau dengan bisnes online awak, estimate sebulan awak boleh dapat berapa total? Kalau di bisnes online saya ni biasanya setiap bulan lah saya boleh dapat paling kurang pun 600 macam tu lah. Dan paling tinggi yang pernah saya dapat 1,500. Itu saja yang sebab sekarang ya. Oh, jadi setiap bulan boleh ubah-ubah lah kira. Betul. Oh, okey. Jadi selepas fikir pasal jenis bisnes awak dan income bisnes awak, awak rasa dalam income group awak berada di mana? Saya nak tanya, awak faham ke dari segi konsep B40, M40 dan T20? Betul, saya faham. Okey, dari segi kemampuan diri sendiri, bagi pendapat awak, awak berada di kumpulan income group yang mana? Saya tak banyak sangat untung yang dapat. Jadi saya rasa dalam kumpulan antara kumpulan B40, semua tu saya dalam kumpulan B40 lah. Oh, okey. B40 lah kira. Betul. Okey. Jadi B40 ni just untuk informasi awak, B40 ni grup yang diklasifikasi yang income lebih kurang bawah 3000. Jadi awak anggap awak punya income bawah 3000 lah. Betul. Okey. Terima kasih. Jadi saya nak tanya seterusnya. Awak pernah ke dengar pasal teks baru yang diperkenalkan pada tahun ini, iaitu LVGT, Low Value Good Tax, dan kenaikan service tax dari 6% ke 8%. Jadi kalau awak pernah dengar dua-dua perubahan teks ini, ada efek, ada kacau tak awak punya bisnes dari segi kewangan? Saya ada baca berita pasal LVGT dan 8% service tax ni. Tetapi saya tak sangka lah, untung saya daripada profit saya ni semakin kecil sebab online shopping kena dua-dua tax lah kira. Betul. Oh, okey. Saya faham. Jadi soalan yang nak saya tanya seterusnya, jadi sebab LVGT dan 8% service tax ni, awak tadi cakap dia kacau bisnes awak kan. Jadi saya nak tanya, apa yang strategi yang awak buat untuk menghadapi perubahan
kewangan awak disebabkan LVGT dan kenaikan 8% service tax ini kepada bisnes awak? Sebab kos makin tinggi je. Saya pun sendiri rasa terpaksalah naikkan harga mainan dekat kedai saya dan kurangkan stok baru untuk menjaga situasi kewangan kedai saya. Oh, okey. Jadi yang disebabkan dua-dua teks ni, awak terpaksa ada naikkan harga barang awak lah. Betul tu. Dan terpaksa disebabkan LVGT ni kenakan harga-harga kepada orang-orang ada, awak kena naik harga disebabkan itulah. Yes, betul. Okey, saya faham. Jadi seterusnya saya ingin tanya, saya nak tanya, sekejap, mana soalan saya? Sorry ya, soalan saya terhilang sekejap. Okey, saya nak tanya yang dalam pendapat awak, LVGT dan 8% SST ini boleh impact bukan saja awak tetapi bisnes satu Malaysia, terutama khusus kepada B40 seperti awak lah. Dan awak nampak akan banyak ada impact tak kepada entrepreneur kecil seperti awak? Bagi saya, LVGT dan 8% ni memang tak patut. Sebabnya ya, saya faham kerajaan perlu buat duit guna cukai. Tapi yelah, kena bela nasib bisnes kecil macam kami ni lah yang tak seberapa. Jadi okey. Jadi awak, bagi pendapat awak, awak tak berapa setuju lah tentang introduction LVGT dan kenaikan service tax dari 6% ke apa tu? 6% ke 8%. Awak memang tak setuju lah. Itu memang saya tak setuju lah. Okey, saya faham. Jadi yang seterusnya saya nak tanya, okey, dari segi awak punya impact kepada bisnes awak, boleh tak awak cerita selain daripada kewangan, apa lagi yang bisnes awak di kacau? Contoh maksud saya, dia punya operation ke, awak punya management ke, atau seperti macam itulah. Bukan untung dia yang kacau, tapi itulah, nak maintain dan kasi jalan bisnes saya pun susah. Contohnya supplier saya order dari luar negara, sekarang nak import barang pun saya terpaksa order lokal lah. Jadi awak memang biasa order supply dari luar negara, tapi disebabkan sekarang order yang luar negeri lagi mahal, awak terpaksa cari lokal lah. Ya, betul. Oh, jadi okey, saya faham. Okey, seterusnya saya nak tanya, jadi disebabkan perubahan kepada operation awak ini, apa yang awak cuba buat untuk mengatasi masalah ni? Macam saya cakap tadi, sekarang saya banyak cuba cari supplier lokal je untuk resupply. Terpaksa ubah nak buat macam mana. Jadi okey, saya faham. Okey, soalan seterusnya. Jadi awak tadi ada sebut yang awak perlu ubah awak punya operation dan cara jaga bisnes awak untuk menghadapi perubahan perubahan ini disebabkan
LGBT dan 8% subtype ni. Boleh tak awak cerita sikit, berkesan tak awak punya perubahan tu untuk pastikan bisnes awak masih berjalan seperti biasa dan tidak kacau apa-apa dari segi awak punya bisnes operation? Tak berkesan pun sebab harga pada orang lokal sama je. Harga atau lagi mahal dari order luar negara. Tadi jadi saya tetap rugi lah. Tak kisah buat macam mana, saya kena telan je. Oh, tuan bunyi macam betul-betul teruk tu. Okay, jadi saya nak teruskan dengan saya ingin tanya kepada dari segi, bukan dari segi bisnes awak tapi kepada impact keseluruhan. Okay, jadi saya nak tanya, boleh ke awak cerita kalau awak ada perasan ke ada perubahan kepada market? Awak mention yang awak ni online business, jadi di online platform seperti Shopee, Lazada, awak ada perasan ke apa-apa perubahan dengan customer disebab sejak LVGT dan kenaikan 8% SST ni berlaku tahun ini? Saya perasan jugalah. Sekarang dah ramai prefer order barang lokal sebab nak elak tu lah kena LVGT dan SST yang tinggi. Jadi untung kalau bisnes barang lokal. Jadi oh, kalau produk dia lokal, bagi awak, pendapat awak, untung dorang lah. Betul. Okay, okay. Jadi saya nak tanya lagi, bagaimana perubahan ni kepada market, kepada online platform di Shopee, di Lazada ini, kacau awak punya strategi dengan bisnes kesihatan awak? Positif ke atau negatif? Masalah dia banyak. Barang saya import, jadi sah-sah kena charge LVGT dan LST. Jadi perubahan sekarang dalam online shopping ni, saya tak dapat benefit kecuali saya jual barang lokal saja. Oh, okey, okey, saya faham. Jadi bila awak cakap macam tu, saya nak tanya pendapat awak. Bagi awak, dengan kemasukan low value gate tax ni, LVGT, dan kenaikan ke 8% 8% tax ni, awak nampak dia lagi bagus untuk Shopee dan untuk platform online ni dari segi competitiveness tu atau macam mana? Awak nampak ada peluang ke yang boleh dihasilkan disebabkan berlakunya LVGT dan 8% service tax ni? Bila berita ni keluar, saya banyak diselah pasal LVGT dan 8% LST ni. Saya harap dapat guna ni untuk improve business. Tapi saya lagi rugi. Confirm bukan saya seorang je yang rasa benda ni. Oh, okey, saya faham. Saya faham. Okey, kita nak ke arah bahagian terakhir. Bahagian terakhir. Jadi saya nak tanya, dari segi awak tadi sudah memberitahu bahawa kemasukan FGT dan 8% ni ada sedikit mengacau dari segi kewangan, operation dan juga kepada market awak lah sebagai contoh di online platform. Jadi bolehkah awak cerita sikit tentang strategi yang awak telah mencuba untuk mengaplikasikan untuk mengatasi masalah ini? Apa strategi-strategi yang awak cuba laksanakan untuk pastikan bisnes online mainan awak ni terus ada dan tidak affected, tidak dikacau dan terjejas terlampau teruk sehingga bisnes tutup sebab dan sebagainya? Saya terpaksa keraslah mencari cara untuk mendapat supply lokal. Tapi susah nak berjaya. Selagi saya dah jumpa cara baru, saya akan rugi. Okey,
Saya faham. Sementara awak nak cari solution-solution ni, apakah masalah yang awak jumpa ketika awak nak cuba buat solution yang awak dapat fikir tu? Apa yang awak, masalah yang awak dihadapi ketika ingin menjaga kesihatan bisnes awak? Masalah dia semua supply dari luar negara. Jadi tetap kalau saya kena order import, sah-sah lah kena LVGT. Kecuali kalau saya jumpa local distributor, maybe lah murah, boleh lah. Okay, saya faham. Jadi soalan seterusnya yang saya nak tanya, jadi apa yang awak buat untuk mengatasi masalah ni? Awak ada belajar apa-apa ke sepanjang pengalaman awak dengan menghadapi kemasukan LVGT dan kenaikan servis tax ni daripada 6% ke 8%? Saya memanglah belajar banyak pasal tax ni, terutama pasal diorang boleh affect bisnes saya. InsyaAllah saya akan sentiasa belajar untuk berjaya. Okay, terima kasih. Dan saya cuma ada lagi satu soalan yang saya ingin tanya. Ada apa lagi? Ada apa-apa lagi ke yang kamu cerita? Kamu ingin mencerita tentang kemasukan LVGT ni yang kami tidak lagi discuss dalam interview ni? Sebagai contoh, kalau awak ada pengalaman yang saya tidak tanya lagi yang bukan berkaitan dengan kewangan ke, atau perubahan di landscape industri online platform ke, dan sebagainya. Jadi sebagai penutup, saya ingin tanya kepada awak, ada apa-apa ke yang awak ingin kongsi kepada saya yang tentang LVGT dan kenaikan 8% SST ni yang kita tidak cover lagi di dalam interview kita hari ini? Walaupun LVGT dan 8% SST ni kecil je emang kepada orang kaya, kami yang mahir susah fikir macam mana nak menghadap. Jadi awak fikir dari segi orang yang policy maker ni, yang politik ni, patut fikirlah sikit sebelum nak implement apa-apa perubahan seperti ability dan apa peset ni? Ya, betul. Okey, dan maka itu tamatlah kita punya sesi interview. Saya just nak recap interview kami yang tadi kami telah lakukan ialah untuk mengetahui sama ada B40 entrepreneurs yang mempunyai bisnes telah diimpak oleh kemasukan LVGT dan 8%. Jadi dengan bantuan awak dari segi interview ni, yang kami berjaya mendapatkan data dan informasi yang kami boleh menggunakan untuk mendapat tahu ke tahap sampai mana betul bahawa LVGT dan kenaikan 8% service tax ni betul-betul mengefekkan dan mensusahkan B40 entrepreneurs. Jadi oleh itu, saya ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada Fahmi kerana sudi menyertai interview ini. Dan sekali lagi, saya ingin memberitahu bahawa interview ini hanya akan digunakan untuk program Doctor of Business Administration dan tidak akan digunakan untuk apa-apa lain kecuali untuk research. Dan just sekali lagi, awak memberi
keizinan untuk saya menggunakan interview ni untuk research tu? Ya, betul boleh. Okey, dengan itu saya tamatkan interview. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam.